Kembali bersama edisi 7, sempena kehadiran Ramadan, Institute on Jaffa IOJ sekali lagi menganjurkan program Jom Sahur bagi membantu gelandangan dan kanak-kanak kurang bernasib baik di ibu kota. Program dilancarkan awal pagi tadi disertai 31 sukarelawan membabitkan penuntut Universiti Kebangsaan Malaysia UKM. Pada setiap minggu, 300 bungkusan makanan akan diagihkan kepada mereka yang memerlukan hasil sumbangan pelaburan Mara Berhad. Sebenarnya sambungan daripada apa yang kita dah buat untuk 5 bulan yang pertama ni, iaitu program Jom Breakfast yang kita buat setiap hari Rabu. Dan ini adalah sambungan daripada program Jom Breakfast yang kita buat kali ini, kita namakan Jom Sahur, yang seperti yang saya sebutkan tadi lah, untuk kita sama-sama menyambut Ramadan. Dan untuk bulan Ramadan ni pun kita akan buat setiap minggu program Jom Sahur. And of course, the food that we pack using the volunteers' help from different universities, so it's giving a chance for the volunteer from the universities to actually get up close and personal with the people who are having social problem in the community. Aktiviti amal ini berlangsung serentak di dua lokasi, iaitu KL Crash Pad, Jalan Tunku Abdul Rahman dan Pusat Transit Gelandangan berhampiran Bulatan Pahang. Ini adalah tahun ketiga program itu diadakan selepas mendapat sambutan hebat setiap tahun.